cakap datang ke depan dan bercakap kan depan orang ramai, depan orang yang tak kenal, depan lelaki, depan perempuan. So kenapa ramai orang takut bercakap? Sebenarnya bukan takut pun sebenarnya, cuma malu ataupun tak ada confident ataupun takut di level-level oleh orang lain kan. Ya, sebab sekarang ni orang suka judge someone else dengan first impression kan. And surprisingly they did well on that. Okay, cakap bercakap depan orang ramai ni dengan orang tak kenal depan kita, dengan strangers depan kita, dia ada macam benda lain, dia ada keburukan, ada kebaikan. Keburukannya ada, keburukannya bila kita cakap seorang-seorang kat depan ni, orang lain pandang kan, orang lain tengok, eh apa benda dia ni cakap kan, dia ni betul ke tak cakap seorang-seorang apa semua kan. Tapi kebaikannya, mungkin ada seorang gadis yang cantik molek lalu kan, dalam depan kita, dalam hati dia, mana tahu kan. Eh, confident ni lelaki ni kan. Confident ni lelaki ni kan. Itu apa, confident dan tiba-tiba confident tu ada dalam list lelaki daman dia. Ah, dan situ mana tahu kita dapat jumpa cinta hati kita kan. Alright. Sebenarnya kita boleh cakap apa-apa je kita nak cakap kat depan ni. Kita boleh cakap pasal politik, kita boleh cakap pasal buku yang baru kita baca, kita boleh bercerita, kita boleh kongsi cerita yang baru kita baca. Kita boleh cakap pasal pasal agama, pasal cepen, ataupun kita nak deklamasikan puisi. So kita boleh cakap apa-apa je. Kalau kita nak cerita pasal perlumbaan kura-kura dengan anak pun kita boleh cakap kat depan ni. So tak ada, kita boleh cakap apa-apa je. Okey? Lepas tu bercakap kat depan ni bukan setakat bagi apa, bercerita pasal politik, pasal agama ataupun reklamasi saja. Kita boleh cerita cerita harian kita, apa yang kita buat hari ni, apa yang kita buat semalam. Kan? Masa semalam aku pergi Cairo, pergi tournament, masuk tournament, tournament futsal, lepas tu first game dah kalah. Lepas tu second game main lagi kalah lagi. Lepas tu third game main lagi kalah lagi. Lepas tu fourth game tak main, kita orang balik Mansura sebab tak ada harapan kan. So korang boleh cerita apa-apa je yang korang nak cerita, walaupun tanpa preparation, tapi dalam kepala otak sudah ada kan, nak cakap apa-apa je. Misal kata kalau korang duduk depan ni dan tak ada idea nak cakap apa kan, tiba-tiba ada seorang budak botak lalu, korang boleh cakap pasal budak botak. Macam mana korang apa, pernah botak masa kecil-kecil dulu, masa macam mana korang rasa, macam mana perempuan rasa bila lelaki botak, macam mana lah perempuan rasa kalau lelaki botak? Apa, okay. So korang boleh cakap apa-apa je. So dan satu hari nanti korang semua akan berpeluang bercakap depan orang ramai. Mungkin bakal-bakal doktor ataupun bakal-bakal ustaz, bakal-bakal penulis, bakal-bakal tak kisah apa, bakal-bakal apa, cuma nanti satu masa kita akan bercakap depan orang ramai. Kita nak presentation, kita nak present kertas kita, kita nak talk depan audience pasal projek kita. Dan semua perlukan satu, iaitu bercakap. Kalau kita tak cakap, kita tak boleh bagi tahu apa yang kita nak orang lain tahu. Okey? Mungkin misal kata pasal politik Malaysia, pasal politik Malaysia. Mungkin korang tak suka dengan kerajaan sekarang, korang nak tukar kerajaan. Korang boleh cakap pasal tu. Ataupun mungkin korang tak suka macam mana teruk je pembangkang. So korang boleh cakap pasal pembangkang, sebab mungkin korang punya idea tu boleh berguna untuk satu-satu benda. Ataupun mungkin idea korang tu tak pernah orang lain terfikir, tapi benda tu sangat manfaat dia sangat tinggi. So korang boleh bercakap pasal tu. Okay. So daripada Penta Ekspresi ni, daripada Penta Ekspresi ni juga korang boleh bina keyakinan. Korang boleh start untuk confident apa diri korang untuk bercakap depan orang yang korang tak kenal kan. Cakap apa-apa saja, tak kisah orang cakap apa. So korang boleh cakap apa-apa je. Korang nak menyanyi, nak puisi, nak joget, apa semua korang boleh buat depan ni. Okay, so siapa-siapa yang berminat, siapa-siapa yang berminat nak bercakap untuk hari ni, korang boleh datang depan. Dan Peta Express ini adalah milik korang. Alright.
Jangan.